Hai, okey, kita ada lampu mangkuk 8 inci bersama tapak dimer. Okey, so lampu mangkuk 8 inci ni datang bersama 15 biji softball. So kita kira 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okey, so saya ni saya tunjuk cara susun dia. 11 12 13 14 15. So mangkuk ni adalah mangkuk bersama tapak dimer. Jadi macam ni lah cahaya dia akan keluar. Wah, macam terbakar. Okay, jom kita tengok another set of view dia. Jeng jeng jeng. Cantik sangat. Softball dia sangat meriah. Banyak softball dia. Okey, sekarang ni kita ada mangkuk 6 inci bersama 5 softball. Cara susun dia 1 2 3 4 5 dan kita onkan dia. Tada! Jom kita tengok another side of view dia. Cantik sangat, nampak macam bola terbakar, macam api. Tapi dia lembutlah sebab dia bulat kan?